皆さん、こんにちは。 Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita akan tengok chapter 5 pula. Chapter 5 adalah tentang tin and thick cylinder. Okay, jom kita tengok apa leading outcome untuk chapter 5. Okay, at the end of this chapter, you all should be able to define hoop longitudinal stress in thin cylinder and determine hoop longitudinal and radial stress in thick cylinder, and you all should able to determine the change in dimension for both cases, which means in thin and thick cylinder. Okay, now kita tengok apa itu thin dengan thick cylinder. Okay, thin and thick cylinder ni dia penting dalam application seperti analysis of plane stress. Contohnya dalam pressure vessel, gun barrel, and etc. And thin while limited to cylindrical pressure vessel only. Single thick cylinder using limit equation. Okey, ini adalah antara contoh-contoh application untuk cylindrical pressure vessel yang awak semua pun dah selalu tengok kan, pressure vessel yang macam ni. Okey, now kita tengok apa itu beza antara thick dengan thin cylinder. Okey, kalau thin cylinder tu dia punya ketebalan dinding silinder adalah kurang daripada 1/20 dia punya internal diameter. Kalau kita tengok gambar ajar sebelah kiri ni, T adalah ketebalan dinding silinder dan yang dekat dalam ni adalah internal diameter. Okey, katakanlah ketebalan dinding ni adalah sama dengan 4 dan internal diameter dia adalah 100. So, cuba kita gantikan dengan persamaan yang kat sebelah ni. 1/20 daripada internal diameter adalah 100 adalah sama dengan 5. Di mana nilai T tu adalah 4. Maknanya kita punya silinder tu adalah dalam kategori thin cylinder. Sebab 4 masih kurang daripada 5 lagi. Kalau dia lebih daripada tu, dia akan masuk dalam kategori thick cylinder pula. Okey, apa dia kata kat sini? The variation of the tangential stress through the wall thickness is small and the radial stress may be neglected. Okey, yang ni saya akan cerita kemudian. Dia ada kaitan dengan formula-formula yang saya akan cerita kemudian. Tapi dia cakap untuk thick cylinder, kita tak boleh nak abaikan the radial stress. Sebab dia kata radial stress change through the wall thickness. Okey, kita akan cerita kemudian pasal benda ni. Sekarang kita tengok apa beza internal dengan external pressure. Okey, external pressure vessel, dia punya pressure adalah daripada luar. Di mana pressure dia adalah daripada external load. Kalau kita tengok dalam gambar ajar ni kan, anak panah dia ke dalam. Dan yang sebelah dalam vessel ni dia tulis 0P. Menunjukkan yang tak ada pressure wujud dalam vessel tu. Antara contoh external pressurized vessel adalah submarine underwater. Di mana pressure dia adalah daripada load daripada luar, iaitu air itu sendiri. Dan kita akan cuba kekalkan pressure dalam tank tu supaya kita dapat nilai pressure dalam tank tu adalah 0. Tapi lain pula case untuk internal pressure vessel. Internal pressure vessel, load dia adalah daripada dalam. Kan, kalau kita tengok dalam gambar ajar ni pun, dia punya anak panah adalah daripada dalam keluar. Contoh internal pressurized vessel adalah macam dalam aerosol can, rigsat yang awak selalu guna tu. Selain daripada tu, passenger airlines yang dalam kapal terbang. Di mana dalam kapal terbang, pressure daripada dalam keluar tu adalah sangat kuat. Kan? Dan di luar kapal terbang tu, pressure dia 0. Di udara, maksudnya di udara luar tu tak ada pressure pun yang dikenakan. Tapi pressure yang daripada dalam tu memang kuat lah. Kan, kalau dalam kapal terbang. Dan kita anggap nilai pressure untuk kedua-dua kes ni adalah negatif P. Kalau kita tengok kat sini dia tulis pressure adalah sama dengan negatif P. Jadi kita akan guna kemudian untuk menyelesaikan masalah. Ada juga kes di mana external pressure dengan internal pressure wujud. Tapi kita tak akan bincangkan perkara tu dalam chapter ni. Okey, sekarang kita tengok principal stresses. Antara stres-stres utama yang wujud dalam pressure vessel. Okey, yang pertama kita ada longitudinal stress. Dan yang kedua kita ada hoop stress. Dan yang ketiga kita ada radial stress. Okey, yang pertama kita ada longitudinal ataupun kita panggil axial stress. Di mana stres tu bertindak di sepanjang aksis
dalam vessel tu sendiri. Kalau kita tengok kat sini, yang warna hijau ni adalah longitudinal ataupun axial stress dan dia punya simbol adalah rho Z. Okey, yang kedua kita ada hoop stress ataupun circumferential stress, di mana dia berlaku di keliling pressure vessel tu sendiri. Dan dia punya simbol adalah biasanya kita tulis sebagai R theta ataupun RH. Dalam chapter 5 ni kita akan guna simbol RH, iaitu hoop stress. Dan last kali kita ada radial stress. Radial stress is distributed across the wall thickness. Kalau kita tengok kat sini, dia daripada dalam. Kalau case tu adalah internal pressure, dia daripada dalam keluar di sepanjang dinding. Okay, generally axial stress ataupun RZ adalah lower than hoop stress. Dan untuk radial stress, biasanya dan radial stress adalah lebih kecil daripada RZ. In fact, dalam setengah cases, terutama sekali dalam thin wall pressure vessel ataupun pressure vessel yang dinding nipis, biasanya kita abaikan nilai radial stress. So, untuk case thin wall ataupun dinding yang pressure vessel yang dinding nipis, kita akan kira RZ dengan RH saja. Tapi untuk thick wall, kita akan ambil kira ketiga-tiga stress ni. So sekarang kita dah tahu yang mana satu RZ, yang mana satu RR dan yang mana satu RH. Dan gabungan untuk ketiga-tiga rho Z, rho theta ataupun rho H dengan rho R adalah kita panggil dia sebagai uniaxial stress ataupun rho max. Okey, ini gambar rajah lain yang kita boleh tengok untuk kenal yang mana satu rho L ataupun yang tadi kita panggil dia sebagai rho Z kan. Dia adalah benda yang sama. Dan radial stress rho R dengan hoop stress ataupun yang ni rho theta. Kita boleh tengok kat sini rho L adalah yang ni yang melintang dan yang ni adalah rho H di mana dia bertindak di sepanjang lilitan dinding pressure vessel tu, dan yang terkeluar ni adalah rho R. Okey, mula-mula sekali kita nak tengok formula-formula yang ada dalam tin cylinder. Dalam slide 11 dengan 12 ni, dia tunjukkan macam mana formula-formula tu terhasil. Jadi saya skip yang ni, awak boleh tengok macam mana terbitnya formula-formula tu. Dan kita terus ke slide nombor 14. Dan yang inilah formula-formula yang awak kena hafal untuk tin cylinder. Macam yang kita tengok tadi, untuk tin cylinder kita ada rho H ataupun hoop stress, longitudinal stress, rho L ataupun rho Z, dan tambahan daripada apa yang kita dah tengok tadi adalah kita ada juga formula macam mana nak kira change in length terhadap tin cylinder tu akibat daripada pressure tadi. Macam mana perubahan panjang dia, macam mana perubahan diameter dia, dan macam mana perubahan volume dia akibat daripada rho H dengan rho L tadi dalam tin cylinder. Dan ini adalah formula-formula dia. So, awak boleh hafal yang ni. Kalau keluar soalan-soalan yang berkaitan, awak boleh masukkan saja dalam nilai-nilai ni. Dan yang ni adalah apa yang dimaksudkan dengan simbol-simbol yang dalam formula tu. Di mana P adalah internal pressure, D adalah internal diameter, T adalah cylinder thickness, E adalah nilai Young modulus, V adalah Poisson's ratio, L adalah length dan V adalah original volume. Okey, sekarang kita nak tengok untuk case thick cylinder pula. Apa beza antara thick dengan thin cylinder? Kalau tadi untuk case thin cylinder, kita hanya ada rho L dengan rho H. Tapi untuk case thin cylinder, kita ada radial stress ataupun rho R. Di mana untuk case thin cylinder, rho R kita abaikan sebab dia terlalu kecil. So untuk case thick cylinder, kita ada rho R, rho H dengan rho L. 3. Dan untuk slide ni dia tunjukkan macam mana Lim teori. Macam mana kita nak cari nilai rho H dengan rho R menggunakan Lim teori.
Dan ini adalah formula akhir dia. Di mana yang atas ni adalah macam mana terbitnya formula ni. So, yang awak perlu hafal hanyalah yang dalam petak merah ni sahaja. Di mana nilai A dengan B ni adalah variable. Dan slide ni ditunjukkan macam mana terbitnya nilai rho R ataupun radial stress dan hoop stress ataupun rho H untuk thick cylinder. Dan kita terus ke slide ni di mana formula-formula yang akan awak gunakan untuk kira problem untuk thick cylinder semua ada dalam ni. So awak hafal je yang dalam ni, InsyaAllah awak akan boleh buat soalan yang keluar untuk case thick cylinder. Di mana kalau kita tengok kat sini, untuk cari rho H dengan rho R, kita ada dua cara. Yang pertama, kita ada cara menggunakan Lames equation. Dan satu lagi, kita boleh guna formula ni, yang kat bawah ni. Contoh cara nak selesaikan masalah, kita akan tengok dalam video selepas ni. So, untuk teori, saya rasa sampai sini dulu. Kita tengok contoh soalan dalam next video. 今日の勉強はここまでです。お疲れ様でした。